Sementara itu, tiada keperluan bagi menutup sesi persekolahan secara bersemuka di Negeri Sembilan buat masa ini. Menurut Menteri Besar Negeri Sembilan, Dato' Sri Aminuddin Harun, penularan kes jangkitan COVID-19 di negeri itu masih terkawal dan hanya sekolah yang terlibat sahaja perlu ditutup buat sementara waktu. Dalam pada itu, ibu bapa dimohon untuk tidak menghantar anak mereka ke sekolah jika terdapat gejala penularan kes jangkitan COVID-19. Saya tegaskan sekali lagi bahawa hanya dua sekolah yang kita kenal pasti ada kes, dan saya rasa tidak ada keperluan untuk menutup sekolah. Dan apa yang penting saya ingin ingatkan ialah kepada guru-guru, kepada pelajar, ibu bapa supaya mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Dato' Sri Aminuddin menyatakan demikian pada majlis berbuka puasa di Seremban. Terdahulu, Sekolah Menengah Kebangsaan Seremban 2 diarah tutup sehingga 29 April ini oleh Pejabat Kesihatan Daerah Seremban selepas terdapat pengesanan 17 kes positif di sekolah berkenaan. Selain itu, seramai 179 individu termasuk pelajar Sekolah Menengah Agama Persekutuan Labu pula telah dikuarantin di Pusat Kuarantin Institut Aminuddin Baki dan Akademi Kepimpinan Pendidikan Tinggi Nilai, berikutan terdapat 3 kes positif COVID-19.